Sabda Rasulullah SAW, dua kaki seorang hamba tidak akan bergerak pada hari kiamat sehingga dia ditanya tentang umurnya pada perkara apakah dihabiskannya, tentang ilmunya apakah yang telah dilakukan dengan ilmunya itu, tentang hartanya dari mana dia mendapatinya dan ke mana dibelanjakannya, dan tentang tubuhnya pada perkara apakah dipergunakannya. Dan ini soalan bocor. Dekat akhirat nanti ada soalan ni dah bocor. Kita pelik kan, kalau soalan SPM bocor, orang berebut-rebut nak. Soalan naik pangkat bocor, orang berebut-rebut nak. Soalan exam bocor, orang semua cari. Tapi soalan akhirat bocor, orang buat tak tahu. Ni dah bocor. Kalau balik masih buat tak tahu, kita ada masalah pada iman kita. Baik, apa dia soalan bocornya? Yang pertama, umur kita sampai hari ni, apa yang kita dah buat? Cuba kira-kira balik. Dalam hidup kita, apa yang kita dah buat untuk agama Allah? Dalam hidup kita, apa yang kita dah buat untuk kehidupan akhirat? Dalam hidup kita, apa yang kita dah buat untuk beri manfaat kepada umat? Atau hidup kita ni semata-mata untuk diri kita sendiri, semata-mata untuk menjadi manusia yang dipandang hebat, dipandang tinggi oleh manusia lain? Untuk apa hidup kita selama ni? Umur kita di mana dihabiskan? Dan kita kena tahu bahawa nanti di hadapan Allah, jawapan yang paling bermanfaat untuk soalan ini adalah umur kita telah dihabiskan untuk menegakkan agama Allah di atas muka bumi. Dengan cara apa? Cara masing-masing. Tapi umumnya adalah umur kita telah dihabiskan untuk, kita katakan, untuk meninggikan kalimah Allah di atas muka bumi. Baik, kemudian soalan bocor yang kedua adalah tentang ilmu. Sebab tu saya katakan tadi bahawa kita ada tanggungjawab untuk menyampaikan ilmu dan juga untuk mengamalkan. Mengamalkan. Sebab ilmu tu Allah akan tanya ni, kamu tahu hari ni kan tentang azab tidak mengamalkan ilmu. Pasal apa tak amal juga, saja-saja balik lupa, tak usaha nak amal? Allah akan tanya. Itu soalan bocor. Ilmu tentang bagaimana nak tadi ilmu tentang jadual kehidupan kita, kan? Rasulullah SAW tidur lepas isyak kalau tak ada apa-apa hal, atau kalau tak tidur lepas isyak pun, lepas isyak tidak ada lagi urusan dunia yang kita buat. Dan Rasulullah SAW bangun pada tengah malam, kan, untuk solat, kan? Kita tahu ilmu tu, okay, itu ilmu sunat, itu sunat-sunat, tak apalah, okay. Baik, kita ambil yang wajib, kan? Wajib bersedekah dalam harta kita. Sedekah yang wajib itu kuantitinya yang sunat, sedekahnya wajib, ada hak dalam harta kita. Seumur hidup kita mesti pernah bersedekah. Baik, kita tahu itu, dan kemudian kita dengan sengaja tidak mengamalkan. Di situ Allah akan tanya, ilmu kamu tu kamu buat apa? Kamu dah tahu tapi kamu tak buat. Okay? Ini ada orang makin takut makin tak datang kelas. Bahaya tu. Bila makin tak datang kelas, itulah namanya tipu daya iblis. Syaitan menipu daya supaya orang jadi jahil. Baik, jadi sekarang ni ada ilmu, kena amalkan. Allah akan tanya ilmu, setiap ilmu yang kita ada. Dan kemudian harta yang kita ada, duk dapat gaji tiap-tiap bulan tu, ke mana kita guna? Agak-agak berapa persen kita guna di jalan Allah? Berapa persen guna untuk diri kita sendiri? Kalau guna untuk diri kita sendiri, Allah tanya tu. Nanti kita mati, kita akan terkejut. Allah tanya, kau dapat gaji bulan-bulan ni, ke mana kau guna? Saya gunalah untuk makan, beli pakaian, untuk keperluan hidup. Keperluan hidup untuk apa? Jawablah panjang-panjang tu. Dan cuma ditanya harta kita tu dari mana kita dapat dan ke mana kita guna. Dari mana? Maksudnya kalau sekarang senang gaji. Dari mana tu maksudnya status harta tu. Ada orang makan gaji tapi buat kerja tidak sebagaimana yang sepatutnya dia buat. Maksudnya dia ada curi tulang, ada kerja yang dia tak siapkan, tak selesaikan, dia tak ikut skema yang sepatutnya dia buat, maka gajinya tidak halal untuk dia. Maka pada ketika itu dia telah pun mendapatkan harta daripada jalan yang haram, walaupun nampak pekerjaan dia halal. Kemudian ke mana dia belanjakan? Pastikan pada setiap apa yang kita dapat tu ada yang kita belanjakan di jalan Allah, bukan semata-mata untuk jalan kita sendiri, untuk kehidupan kita semata-mata. Baik, dan kemudian tentang tubuh badan kita, apa yang telah kita buat. Baik, cuba cek balik umur puluh-puluh tahun kita ni. Badan kita ni kita buat apa? Kalau berat sangat nak solat sunat, habis buat apa badan kita ni?
nak guna untuk tengok-tengok movie, nak guna untuk pergi jalan-jalan makan angin. Nak jawab apa depan Allah? Allah bagi tubuh badan kita ni dengan fungsi asal, satu-satunya fungsi dia adalah untuk beribadah kepada Allah. Dan menjalankan tanggungjawab khalifah dalam konsep tetap juga ibadah kepada Allah. Jadi kalau duk sibuk buat hal kita dengan tubuh badan kita, Allah tanya, aku bagi kau badan ni, jasad tubuh badan ni, bukan untuk pergi buat suka-suka hati, untuk buat apa benda yang kau nak, tapi untuk ibadah. Cuma ibadah tu kan luas. Jadi ibadah tu terpulang kepada kita. Jadi buatlah apa saja dalam dunia ni selagi ia bukan jenayah, selagi dia bukan kejahatan, selagi dia bukan maksiat, dan niatkanlah itu sebagai ibadah kepada Allah. Tak kira lah masak ke, mengemah rumah ke, duduk sembang-sembang ke, niatkan semuanya untuk ibadah. Sebab itulah fungsi tubuh badan kita. Kalau tidak, jenuh nak jawab depan Allah, kan? Jenuh kita nak bagi tahu, jenuh kita nak jawab apa sebenarnya yang kita dah gunakan pada tubuh badan kita ni. Baik, insyaAllah kita berhenti setakat tu. Habis sampai poin yang ke-25. Panjang perbahasan ni. Ni pun tak habis lagi ni. Sampai 30. Sebab ni saja, ni kalau tak dapat amal juga tak tahulah. Sebab dia bagi detail betul. Sampai poin yang ke-42. Kita baru 25. Untuk bahas tentang bab ni saja. Bab tentang himpunan kebajikan. Eloklah, saya ingat baguslah kita bincang lama sikit sebab himpunan kebajikan ataupun kebaikan ni kita patut buat ni dalam musim PKP ni dan juga dalam bulan Ramadan. Kita nak buat segala bentuk kebaikan. Paling asas niatkanlah setiap hari aku nak melakukan kebaikan dan mudah-mudahan kebaikan yang aku lakukan itu juga baik di sisi Allah SWT. Okay, insyaAllah. Wallahu a'lam, sama-sama.